Okay, so bermula pada address 1040 ini. So this value, one word of value will be load to R2. So R2 akan dapat apa? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, boleh? Oh sorry, it's not R0. That is R what? R2. R2, yes. Okay. Nilai untuk yang lain R0 berubah tak? Tak. Tidak berubah. Nilainya 2000 kekal. And then nilai R1 juga tidak berubah. Nilainya Memang kena ambil konten ke madam? Ya, kita ambil konten dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 masuk ke dalam R2. So R2 is the destination. Okay, selepas itu R1 perlu apa? Perlu apa di sini? Tambah 4. Tambah 4. Jadi 1040 tambah 4 jadi 104. Okay. So bermaksud selepas kita load R2 dengan nilai pointed by R1 iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya highlight, itu nombor yang pertama. Okay, saya highlight warna merah. So dia akan dimasukkan ke dalam R2. Selepas itu kita akan update R1. So R1 mula-mula 140 bertambah 4 jadi 1044. Okay, boleh? Boleh tak kelas? Itu untuk load register R2. Okay, next kita lihat load register R3. Okay, bermaksud nanti R3 akanlah berubah. Betul tak? Betul ke tidak? Akan berubah kan? Okay, so nilai R3 akan terima nilai pointed by R1. So untuk R0 berubah tak? Tidak berubah. Masih kekal 2000. Okay. So sekarang R1 it pointed to 1044. 44. So 1044 kita ada 890 A, B, C, D, E. Betul? Betul tak? Okay. So yang ini kita pun isi the value which is, yang ni saya buat rendahkan sedikit kerana untuk R3 the second LDR kan, okay, which is 890 A, B, C, D, E. Okay, we need to update R1. Okay, then we update R1. So tadi R1 1044. So sekarang R1 akan jadi 10. Untuk line yang kedua dia akan bertambah jadi 1048. Kita tengok instruction LDR untuk R4. Okay, so untuk R4 ni saya rendahkan sedikit kerana dia berada pada line yang ketiga kan. Okay, rendahkan sikit. Alright. So di sini R4, so which is the destination, akan terima nilai pointed by R1. Okay, boleh? So R1 ialah 1048 pergi ke 1048. Di sini kita ada apa? Value 10345667. Nilai ini akan disimpan ke dalam R4. Okey, boleh? 01034567. So saya update, saya rendahkan. Okey. So dia akan jadi 104C. Okay, 1048 kita campur 4, dia akan jadi 104C. Alright. LDR R5. Okay, so LDR R5 destination adalah R5. Dia akan terima value. It will be loaded with value. What value? Value pointed by R1. Okay, so R1 is 104C. Kita pergi ke address 104C.
dia punya nilai adalah 26101976. Okay, saya highlight nilai ini. So nilai ini akan dimasukkan ke dalam R5. Okay. So we will insert the value of 26101976. Okay. We will update R1. Okay. So kita update R1 tadi 104C. Sekarang kita tambah lagi 4, dia jadi 1050. Betul. Right. So next, we will LDR. Kita akan pergi ke LDR R6. Okay. So sama juga macam yang sebelum ini. So destination adalah R6. Alright. So R6 ini akan menerima nilai daripada mana? Okay. Nilai daripada memory pointed by R1. Alright. So R1 nilainya 1050. Pergi ke address 1050. So the value is 310120003. Okay, alright. So this value will be loaded to register R6. So then R6 will get hexa, dapat value tadilah. Okay. So 310120003. Update index, post index, bermaksud after load operation we need to update. So we update R1. So di sini saya akan update 1050 tambah 4 jadi 1054. Okay, last untuk load. Okay, last untuk load register for LDR R7. Okay, so LDR R7. So now the destination is R7. We highlight R7. So R7 will receive value, will be loaded with value from memory pointed by R1. So R1 is 1054. So we go to 1054. The value here will be loaded to R7. Okay, H052004. Okay, so that is the latest value will be uploaded to R7, and then we will update the R1. Okay, so lastly R1 will be updated by post index kan. Okay, 1054 akan tambah 4 jadi 1058.